بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ونصره ووالاه إلى يوم الدين أما بعد. مكاشيك kepada الفضيل تمبالا صاحب الفضيلة Tuan Guru Al-Mushidul Am dan suruh datang kuasa Ahli Majlis Surah Ulama Sahibul Fadilah Tuan Guru Presiden dan suruh datang kuasa PAS Pusat suruh perwakilan para pemerhati muslimin dan muslimat yang Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kita panjatkan syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala pada petang ini kita semua dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam satu liqa' muktamar agung PAS kali yang ke-67. Saya mewakili badan perhubungan PAS Negeri Johor yang diberikan tanggungjawab untuk membuat perkongsian di bawah tajuk peranan PAS sebagai pendamai. Badan Perhubungan PAS Negeri Johor mengucapkan berbanyak terima kasih Tahniah dan penghargaan di atas ucapan tema tuan guru presiden pada pagi tadi. Demi Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy rajim wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Maksudnya jika sekiranya dua kumpulan dua pasukan dari kalangan umat Islam itu bersengketa bertembung, berperang, hendaklah ada usaha untuk mendamaikan di antara mereka. Para ulama menjelaskan perintah Allah Subhanahu wa taala. Fa aslihu bainahuma di sini adalah suatu kefarduan dan kewajipan. Yang ini menjadi wajib kepada kepimpinan Islam dan sesiapa juga yang mampu berusaha ke arah damaikan di kalangan umat Islam. Maka ianya adalah wajib bukan suatu perkara yang harus ataupun perintah yang sunnah bagaimana dan apakah prinsip penyatuan dan perdamaian penambahbaikan yang dikendaki oleh Allah Subhanahu wa taala itu Allah Subhanahu wa taala sambung dalam ayat selepas itu fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafia ila amrillah fa in faat fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu innallaha yuhibbul muqsitin prinsip perdamaian yang dianjurkan oleh Islam mafhum ayat tadi menyatakan jika sekiranya salah satu daripada dua kumpulan yang sudah didamaikan tadi mereka sudah berdamai mereka dah berbaik tiba-tiba satu kumpulan itu menceroboh ke atas kumpulan yang lain yang ini tidak mengiktiraf perdamaian yang telah pun dibina sebelum ini. Maka hendaklah kamu perangi. Kamu berikan tekanan. Kamu berikan nasihat kepada kumpulan yang menceroboh itu. Sehingga mereka balik semula mematuhi perintah Allah. Yang ini syarat-syarat perjanjian awal dalam permufakatan ataupun perdamaian tersebut. Jika sekiranya kumpulan yang menceroboh tadi dah balik semula yakni mematuhi perjanjian damai. Hendaklah kamu damaikan antara mereka dengan adil dan berlaku adillah. Para ulama menafsirkan fa aslihu bainahuma bil adli. Hendaklah kamu damaikan dua kumpulan ini dengan adil adalah ai bi hukmillah iaitu dengan hukum Allah. Damaikan dengan panduan Islam, panduan al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka PAS membawa perdamaian kepada semua yang menyeluruh bukan hanya kepada individu ataupun parti tertentu ataupun bukan hanya kepada semenanjung sahaja. Bahkan meliputi kesuhan di dalam negara kita. Kerana di situ adanya kepentingan-kepentingan Islam dan juga kepentingan-kepentingan umat Islam. Para perwakilan dan pemerhati yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Di dalam kita membawa cabaran untuk damaikan untuk satukan umat. Satukan ummah ini sama ada ummah ijabah ataupun ummah dakwah pastinya ada cabaran demi cabaran. Kerana apa yang kita bawa ini, mesej yang dibawa oleh Parti Islam SeMalaysia PAS yang menyambung perjuangan para anbiya alaihihi salatu wassalam. Menyambung perjuangan para nabi dan rasul pastinya cabaran yang kita hadapi adalah lebih daripada pihak yang lain bagaimana kita melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa mesej perdamaian menyatukan sesama kelompok Islam di kalangan Muhajirin dan Ansar dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bukan hanya menyatukan sesama Islam tetapi menyatukan dengan penyatuan yang lebih besar di dalam peristiwa pembukaan kota Makkah. Sebelum itu dalam sulhul Hudaibiyah. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatukan umat pada masa itu di dalam piagam Madinah. Di dalam sirah para anbiya alaihi musallatu wasallam. Khususnya baginda Rasulullah sallallahu ini kita melihat itulah sebahagian daripada panduan kita dalam membawa perdamaian yang dianjurkan oleh perjuangan kita yang berdasarkan Islam ini. Para perwakilan, para pemerhati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Oleh kerana PAS membawa peranan ini, maka ujian yang kita hadapi adalah lebih berbanding dengan parti-parti lain. PAS parti siasah, parti gerakan politik juga merupakan parti dakwah membawa seruan nabi dan rasul Maka ujian yang turun kepada Nabi dan Rasul pastinya akan turun kepada kita. Bagaimana kita melihat apabila seseorang itu mereka dapat sesuatu yang mereka inginkan maka mereka akan seronok. Tetapi bila mereka tak dapat mereka tak berapa seronok. Inilah berlaku dalam realiti negara kita. Apabila kita bersama dengan Muafakat Nasional membantu kemenangan di beberapa pilihan raya kecil maka pada masa itu keseronokan berada pada pihak rakan kita dalam MN ini. Kemudian apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kemenangan kepada kita melalui perikatan nasional. Bahkan pada masa itu perdamaian yang lebih luas pas membawa wadah perdamaian yang luas ini melibatkan parti-parti yang ada di semenanjung dan juga di Sabah Sarawak. Maka bermulalah bisikan bisikan yang kita melihat kurang enak daripada rakan-rakan di dalam MN tersebut. Sebab apa? Sudah mula menyekat apa yang mereka rasa sebelum ini. Sedangkan PAS setiap, sentiasa konsisten dengan perju perjuangan dan juga prinsip yang diajar oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa aslihu bainahuma bil adl hendaklah kamu damaikan di kalangan umat Islam itu dan juga umat yang lain dengan keadilan yakni bi hukumillah taala dengan hukum Allah Subhanahu taala maka realiti yang berlaku khususnya di Johorlah ah ha? realiti yang berlaku di Johor bagaimana kita melihat di Johor ini tempat tumbuhnya amno di Batu Pahat dan Tempat antara tempat awal, Amno tumbang juga di Batu Pahat. Di dalam PRU 13, Amno tumbang di Batu Pahat. Masa itu, kita bersama dengan Pakatan Rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan yang Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Apabila Allah ta'ala uji begitu suasananya dalam PRU 14, maka mereka mencari kita. Mereka mencari kita untuk bina kekuatan. Pas dengan penuh kelapangan dada menyatakan demi Islam kita sanggup berbaik kita sanggup duduk bersama tetapi demi Islam Kemudian suasana yang berlaku kita semua tahu di dalam Pakatan Harapan yang banyak mencabuli Islam dan juga kepentingan umat Islam akhirnya berlakulah apa yang berlaku namun kita melihat Hubungan di antara rakan-rakan ini semakin kurang mesra, sehingga sedikit sebanyak memberi kesan kepada kita. Pas juga semakin dipinggirkan. Kalau di batu pahat kita masih lagi ada kerjasama dalam mufakat nasional. Sila ringkaskan, Ustaz. Kita masih ada kerjasama dalam perikatan nasional. Kedua-dua kita berjalan walaupun ha, ada sedikit kekurangan. Jadi melihat kepada ini. Kita nak simpulkan beberapa perkara yang boleh kita laksanakan dalam suasana PAS berada dalam kerajaan pada hari ini. Tinggal setengah minit. Antara yang boleh disimpulkan yang pertama, pimpinan PAS semua peringkat perlu sentiasa berjiwa besar, pertingkatkan kesabaran dalam usaha terus mewujudkan suasana damai dan persefahaman di kalangan parti-parti politik dalam mufakat nasional dan perikatan nasional. Yang kedua, saya sebut syaringkas terus mengutamakan perundingan dan perbincangan. Dan tahniah syabas kepada pimpinan kita. Tuan Guru Presiden dan seluruh pimpinan PAH Pusat sentiasa mengutamakan al asilmiyah As as-silmiyah ini. Yang ketiga, berpandangan jauh untuk memastikan kepentingan Islam sentiasa terpelihara sama ada di Sunanjung, Sabah dan Sarawak. Bahkan di luar daripada negara kita sekalipun. Teguh dengan prinsip perjuangan yang termaktub dalam perlembagaan PAS dan dipandu oleh Majlis Syurah Ulama. Jadi para perwakilan sekalian di peringkat kawasan, sama-sama kita perteguhkan apa yang menjadi prinsip perjuangan kita. Yang kesusunya pimpinan PAS bertaraf menteri. Ini kita cadangkan pimpinan-pimpinan PAS yang bertaraf menteri ataupun timbalan menteri kalau ada kunjungan ke negeri-negeri khususnya negeri Johor dan seumpamanya bolehlah menjemput bolehlah buat kunjungan mesra dengan MB dan sku-sku dengan menjemput bersama pimpinan PAS negeri mudah-mudahan kat situ ada pertemuan kalau tidak payah nak bertemu ya yang seterusnya kalau ada kunjungan kasih bersama Duli Yang Maha Mulia Al-Sultan juga diharapkan dapat bersama membawa pimpinan-pimpinan PAS negeri. Ini untuk merapatkan ukhuwah dan persahabatan kita. Yang khususnya kami juga mencadangkan agar dapat diperkasakan kefahaman Islam yang menyeluruh dalam masyarakat Islam ini. Lebih fokus kepada pentingnya penyatuan ummah dan perdamaian ini. Al-Fadil, Tuan Guru Ustaz Idris Ahmad, Menteri Agama. Boleh menggunakan melalui inisiatif mantap. Lima inisiatif mantap yang diperkenalkan. Ini cadangan lah. Antaranya pemantapan sistem pendidikan Islam. Kita ada lima kat situ, ambil dua saja. Pemantapan sistem pendidikan Islam yang melibatkan golongan pendidik dan juga pelajar. Ini penting. Ha? Yang kedua, pemantapan masjid dan surau. Berapa kali? Berapa poin lagi tu? Ada satu dua lagi. Oh, satu dua tu lama tu. Pemantapan institusi masjid surau. Ha? Yang mana kita melihat, Alhamdulillah, kebanyakan khutbah-khutbah Jumaat sekarang ini fokus kepada penyatuan umat. Ini satu usaha yang sangat baik eh, daripada Menteri kita. Seterusnya, teruskan mentakkan konsep Amar Ma'ruf Nahi Munkar sebagai contoh isu Arak, isu judi, LGBT dan sebagainya. Yang mana isu-isu ini merupakan isu yang sangat sensitif kepada masyarakat Islam. Ini penting untuk kita sentiasa mendepani isu-isu tersebut. Dan yang terakhirnya, yang terakhir, teruskan program jelajah prihatin yang saban hari kita dah buat, saban minggu kita buat atas nama dan jemput bersama rakan-rakan daripada PN, daripada MN untuk kita pertemukan mereka. Mudah-mudahan usaha yang sedikit ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengembalikan maruah Islam di dalam negara kita. Saya mewakili badan perhubungan PAS Negeri Johor akhir kata menyatakan sokongan penuh dan dukungan penuh di atas ucap tamu tuan guru presiden pada pagi tadi wallahu alam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh